Page melakukan kesilapan besar apabila terus mengutamakan jawatan, terutama untuk kembali ke Putrajaya, sebaliknya mengabaikan kebajikan rakyat, kata Naib Presiden PKR Rafizi Ramli. Pada masa sama, bekas ahli Parlimen Pandan itu turut mendedahkan kewujudan geng paling setia kepada Datuk Seri Anwar Ibrahim yang mampu menyebabkan PKR tersungkur. Menurutnya, niat untuk kembali ke Putrajaya menyebabkan pengundi atas pagar tidak berminat dengan PKRPH, sedangkan masalah sebenar rakyat tidak diselesaikan. Yang berlaku ialah orang yang selalu bawa isu rakyat ialah netizen dan media, sementara ahli politik selalu ikut sahaja. Bila dah viral, mesti ada ahli politik muncul sebagai hero, dan ini menjauhkan rakyat daripada ahli politik.